اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم اتوب اليه استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم اتوب اليه استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم اتوب اليه استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم اتوب اليه استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم اتوب اليه استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم اتوب اليه استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم اتوب اليه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الله وعلى آله وصحبه أجمعين نعوذ بالله من النار ومن شر الكفار من غضب الجبار والعزة لله والرسع منين اللهم غنينا بحلال حرام من سوى باسمك اللهم يا دائم يا قي يا فرد يا ويد يا أحد يا صمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق <applause> الله بسم الله ما شاء الله لا يسوق سوى الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا يأتي بالحسنة إلى الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الله من سلك رضاك والجنة ونعوذ بسلامتك والنار ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري لساني قولي wa <tik> ya ibadallah ittaqullah usikum ayya ya bitaqullah wa qad faza al muttaquna wa ta'ala na hikmatak wa sallaina min hazamitaka arhamar rahimin bismillahirrahmanirrahim allahumma inna salaka ridaka wal jannah wa na'udzu bika min sahatika wa nar insyaallah hamidah jumpa lagi untuk pengisian menjelang maghrib ni kita sambung bimbang tak dapat maghrib petang ni tak dapat line dalam waktu maghrib untuk kodi kuliah kita teruskan sebelum maghrib insyaAllah khas kita online kan ditujukan kepada kampung Malaysia Surau kampung Malaysia tambahan di Sungai Besi Kuala Lumpur sama-sama kita share kita berkat lagi nak dapatkan berkat lagi kita mulakan surah Al-Fatihah iya kan Mohon share sahabat-sahabat di kampung Malaysia, Pak Udo, Surau Nadotun Diniah. Ya. Surau kampung Malaysia insyaAllah. Mohon share sahabat-sahabat. share sama-sama insyaAllah mana yang berdekatan share sama-sama insyaAllah kuliah yang sekejap saja ni sebelum maghrib kita nanti maghrib sama-sama yang siapa yang berpuasa boleh kita menunggu sambil menunggu berbuka puasa insyaAllah ok insyaAllah ayat 103 tafsir Tuan Guru ni Abdul Aziz muka surat 395 insyaallah 395 ayat 103 insyaallah auzubillahi minasyaitonirrajim inna fi zalika la la ayatan liman khafa azabal akhirah Zalika yawmum majmu'un lahu nas Wazalika yawmum mashhud Sadaqallahul Azim Mohon sampai buat komen suara. <tongan> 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 Maksudnya ayat 103 ni surah Hud Sesungguhnya pada kejadian yang demikian ada tanda yakni yang mendatangkan yang mendatangkan iktibar bagi orang yang takut kepada azab akhirat iaitu hari yang dihimpunkan manusia kepadanya dan hari yang demikianlah ialah hari yang dihadiri oleh sekalian makhluk ya, ulang balik sesungguhnya pada kejadian yang demikian ada tanda yang mendatangkan iktibar bagi orang yang takut kepada azab akhirat iaitu hari yang dihimpunkan manusia pada padanya dan hari yang di, demikianlah hari yang dihadiri oleh sekalian makhluk. Ini sambungan daripada ayat 102 iaitu azab Allah taala apabila ia menimpa penduduk negeri yang berlaku, negeri-negeri yang berlaku bab zalim yakni zalim diri sendiri ataupun dengan zalim orang yang lain. Sesungguhnya Allah tidak terperi azabnya, sakitnya. Allah bagi azab. Ini 102. Maksud 103 kejadian tersebut adalah tanda untuk apa? Untuk jadi itibar pada kita bagi orang yang takut kepada azab akhirat. Azab hari yang dihimpunkan manusia padanya dan hari yang demikianlah hari yang dihadiri sekalian semua makhluk. Inna fi zalika dikala ayatan liman khafa azab akhirah. Sesungguhnya azab yang menimpa manusia di dunia ini sebagai tanda sebagai tanda bagaimana sengitnya azab akhirat dan perkara ini berguna benar untuk orang yang ada perasaan takut kepada Allah di akhirat nanti. Allah. Sekarang kita berada dengan zaman azab COVID-19. Ya. Mana yang azab? Azab yang tak azab tak tahu macam mana. Ya. Allah bagi peringatan tu sebenarnya skill tu kecil lagi waktu besok di akhirat yang kita rasakan azab di dunia ni yang kita rasakan musibah di dunia ni sebenarnya kecil sangat berbeza dengan azab di akhirat tapi tu nak menjadi iktibar untuk kita di akhirat besok ha, tu biar kita terasa sakut takut ya biar kita terasa takut bila Allah tunjuk sekarang ni Kita bimbang Akhirat pula macam mana agaknya Tuhan berkata Yang yang aku beria Ia mengingatkan bala Memperingatkan bala ke atas rakyat Fir'aun Dan bala ke atas rakyat Nabi Musa Bukanlah semata-mata sebagai peringatan begitu saja Kata Allah Nabi Musa bukan itu saja tujuan lainnya adalah la ayat untuk menjadi tanda liman khafa azabal akhirah bagi orang yang gerun kepada azab akhirat Men menjadi signboard menjadi ingatan menjadi isyarat macam sekarang kita dapat isyarat apa covid-19 agak-agak besok di akhirat boleh kita bernafas sekarang ada oksigen, ada vaksin, ada ubat untuk membantu. Itu pun kalau terdaya. Maksudnya yang sekarang ni adalah isyarat Allah Subhanahu Taala untuk mengingatkan kita. Takutlah. Takutlah kita kepada yang akhirat besok. Pasal apa? Yang akhirat tu lagi hebat. Terlalu hebat sebenarnya. Yang Allah tunjuk pada Nabi Musa dan kaum dengan Fir'aun. Hebat hebat itu pun kaum Nabi Musa Fir'aun pun tak nak ikut walhal berlaku depan mata sekarang yang berlaku dengan kita pun di depan mata agak-agak macam mana tuan-tuan kalau kita betul-betul takut dengan Allah Ta'ala, bukalah minda kita, bukalah mata hati kita. Bukalah sebetulnya seluas-luasnya biar kita bimbangkan selepas ini apa pula Allah nak buat. Ya, takut masih lagi ramai yang masih lagi kedegilan yang hebat, masih lagi sombong lagi dengan Allah Taala. Allah hantar Covid ni ceni pun lagi sombong sampai kosong Mekah, sampai kosong Kaabah, sampai kosong Masjidil Haram, Masjid Nabawi, sampai kosong lengang. Tak kebimbang kita bila tak ada orang tawaf di kawasan Kaabah. Padahal Kaabah tu satu pusat. Satu pusat yang bumi ni bergantung. Satu paksi berada situ. Poin paksi bumi ada di situ. Bumi tu sengit sikit dari pusat jadi Kaabah. Dan dikatakan bila tak ada langsung orang tawaf di Kaabah. Apa akan berlaku dunia ini. Dibimbangi tidak seimbang dimbang ni ha ni ni bila Allah bagi bala kepada nabi eh, kaum nabi Musa bala pada kaum Firaun maksudnya mengingatkan apa bukan untuk kaum Firaun saja sebenarnya untuk kita sebenarnya ya mereka dapat yang live depan mata ditelan ular besar ditelan ular-ular Nabi apa ular-ular sihir ahli sihir Firaun ditelan oleh Nabi ula, tongkat Nabi Musa depan mata berlaku sujud terus ahli sihir Firaun berdegil juga sampai tenggelam baru Firaun ada kesedaran hendak ke kita nak jadi macam Firaun dah tenggelam baru nak sedar baru dia sedar betul lah Tuhannya Nabi Fir'aun Walhal ya. betul lah tuhannya Nabi Musa. Firaun tersedak. Padahal Nabi Musa dia kecil duduk di istana Firaun. Dia tak percaya. Sampai ke level sampai ke level dia bunuh kalau tak silap saya kata tuan guru Datuk Ismail Kamus hampir 70,000 bayi lelaki Bani Israel dibunuh oleh kaum Fir'aun, tentera Fir'aun bimbangkan kelahiran Nabi Musa. Tapi perancangan Allah Subhanahu Taala amat hebat, maha agung Allah Taala itu. Allah hantar Nabi Musa dalam bakul dalam kotak dihanyutkan oleh ibunya. Bukan calang-calang ibu dan Musa tu nak lepaskan anaknya. Sayang sangat anak dia tu. Orang sekarang boleh buang baby macam tu saja. Ya, tak kira lah baby telanjur ke Baby apa ke Tapi dah nama baby tu Hidup lagi Boleh lempar Boleh blender Boleh campak dalam sungai Boleh lempar daripada flat atas Tapi Nabi is, Mak Nabi Musa Atas perintah Allah Ta'ala Yakin dengan Allah Subhanahu Ta'ala. Sampai mana? Sampai ke istana Fir'aun Walau tentera Fir'aun sedang pulun bunuh bayi-bayi lelaki. Ha. Kebetulan Fir'aun tak ada anak. Isteri pun seronok dapat baby lagi. Itulah Musa. Perancangan Allah terlalu dahsyat. Tak, ter, tak terkata kita. Sebab tu bila Allah tunjukkan life kita sekarang berdepan dengan COVID. Agak-agak lepas ni perancangan Allah Ta'ala macam mana pula. Ha, tu Jangan sampai kita sampai level macam Fir'aun terkena Tenggelam Tenggelam, dah nak tenggelam Dah sampai ke tekak, tenggolok tu nak cabut nyawa Baru dia kata betul lah Tuhannya Nabi Musa Kita nak cakap macam mana Kita dah tahu, kita kita dah Islam tuan-tuan Kita dah keturunan Islam dah, keturunan pun Islam Bila Allah tunjukkan Allah tuan-tuan bila Allah tunjukkan cerita ke dalam Quran ni ayat ni, ayat 103 mengingatkan kita ni jangan jangan leka dengan peringatan-peringatan Allah Taala. Sebab tu kena lihat, kena baca, kena amal, kena faham ayat-ayat Al-Quran biar ada rasa gerun hati kita tu ada gerun macam kita solat lah waktu solat hati kita kat mana cek eh? Okay. hati kita di mana keberadaan hati kita waktu kita solat. Sebab tu bila Allah bagi peringatan sekarang ni, tak ada lain caranya. Maksudnya kita kena ada bab sabar. Bab minta ampun kepada Allah. Jangan terus-terus nak minta hilangkan COVID-19. Selagi kita tak dengan Allah Ta'ala, tak ada hubungan payah. Sebab apa? Sombongnya kita, Allah biarkan kita tak nak balik kepada Allah Ta'ala tak nak balik kepada kitab Allah Ta'ala tak nak balik ajaran Rasulullah SAW belum tahu kita boleh habis 10 tahun ke 20 tahun kemungkinan takut selama-lamanya bimbang Allah nak ratakan kita atau rata diratakan kita slowly smart and slowly mati semua dibangkitkan pula kaum yang baru berlaku dah sebelum ni dah pun berlaku ini maksudnya bagi orang yang gerun kepada azab akhirat. Ya, cuba renung bab ayat Allah Ta'ala. Maknanya aku hendak. Ya, maksudnya tu guru tulis ini. Maknanya Allah hendak beritahu kepada kamu bahawa ada satu lagi bala besar yang manusia tidak boleh mengelakkan diri daripadanya. Di atas dunia ini manusia diberikan ikhtiar untuk mengelakkan diri daripada bala. Tetapi di akhirat kelak manusia itu hanya sebatang kara. Tidak ada sebatang ikhtiar yang boleh dilakukannya apabila dia berhadapan dengan azab neraka. Azab dunia ini walaupun sangat kecil jika dibandingkan dengan azab akhirat. Tetapi sudah cukup untuk menakutkan dan menggerunkan kamu. Kita ada lagi satu bala yang kita nak dihadapkan tapi jangan kita sampai ke level bala tu. Apa yang dikatakan di sini, ya, nak diberitahu, Allah nak beritahu pada kita bahawa ada satu lagi bala besar yang manusia tidak boleh elakkan dari diri daripadanya. Di atas dunia ini, manusia diberi ikhtiar untuk mengelakkan diri daripada bala tersebut di akhirat. Kelak manusia hanya sebatang karah. Tidak ada sebarang ikhtiar yang boleh dilakukan apabila dia berhadapan dengan azab neraka. Ha, tu. Maksudnya kita ni jangan sampai tercampak ke dalam neraka. Singgah pun tidak. Lalu pun kalau boleh tidak. Tu yang kita sebut lepas solat. Asal tadi kita baca. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma, Allahumma ajirna minan nar minta tuan-tuan kepada Allah Ta'ala Ya Allah jauhkan aku daripada pintu-pintu neraka bukan masuk, pintu je sebenarnya dalam kitab lama tulis ada tujuh pintu standby untuk menyedut kita bila kita ni dah register bila kita ni dah register awal-awal lagi jadi ahli neraka tuan bukan parti neraka ahli neraka bila awal-awal lagi dunia ni kita menempah tiket untuk ke neraka lalu je depan pintu neraka ke, disedutnya terus senang sangat masuk dia takkan payah cek dia takkan cek pasal apa automatic layak masuk ke neraka sebab tu kita cari jalan ni ada dekat dunia ni carilah mohon kita kepada Allah Ta'ala jauhkan kita daripada api neraka bukan api pintu neraka tu kadang-kadang berasap kubur pasal apa neraka dah berbulu dalam kubur panas terbakar dalam dalam liang lahat terbakar berasap bukan ada orang hisap uap bukan ada orang hisap rokok dalam kubur pasal perangainya tu dikatakan berapa api tak silap saya baca dalam kitab tambih orang filin orang tu baru lepas kebumi, kebumikan sepupunya. Dia turun ke liang lahat, dikebumikan sepupunya. Tercicir apa, uncang duitnya. Jatuh ke dalam. Sampai rumah baru teringat, dia patah balik digalinya kubur tersebut. Nak ambil uncang. Duit punya pasal tuan-tuan, manusia boleh balik, patah balik ke liang lahat. Pasal apa? Duit punya pasal. dia dapat tapi dia teringin sangat apa dah jadi dengan sepupu dia tadi yang baru dia kebumikan dia, dia tinjaunya liang lahat tu. dia nampak api menyala-nyala dalam lahat siapa yang bakar tuan-tuan siapa yang buat takkan kawan yang sepupu yang meninggal tadi ada buat unggun api api menyala-nyala dalam liang lahat ditutupnya balik liang lahat tu bangun dia terus tanya kepada ibu yang si mati Ya. antaranya ditanya apa amalan si mati tersebut sampai menyala-nyala api diceritakan ibunya dia salah satunya, dia rajin melewatkan solat dia rajin pun tak ceri, cerita sana, cerita sini membawang itu amalan dia hebat bukan amalan, rajin Ha, tu itu je lewatkan solat saja yeah? solat di hujung-hujung waktu Allah hantar api bayangkan kalau tak solat macam mana Ini ha, kena rendong kita ya yeah? ha, tu hanya ni ayat ni memberikan tahu kita ada bala yang besar yang akan berlaku iaitu di akhirat besok iaitu neraka yang hebat dan menakutkan dan menggerunkan kamu Itulah salah satu daripada sebabnya mengapa aku menurunkan azab di muka dunia ini selain untuk selain untuk membalas perbuatan orang-orang tertentu ia juga menjadi perhatian dan pelajaran bagi orang yang takutkan azab akhirat. Ha ni diingatkan. Ya. Allah bagi tahu untuk diturunkan azab di dunia ini sebenarnya untuk membalas perbuatan orang yang tertentu. Contohnya orang-orang yang zalim di negerinya sendiri. Zalim dengan dirinya sendiri, zalim dengan orang lain. Simple eh? yang tadi pagi saya cerita. Eh? Pagi tadi ni cerita. Dia buka aurat, dia tak nak tutup aurat. Dia zalim, dia zalim dengan diri dia sendiri. Walhal dia tahu tutup aurat tu dah diperintahkan Allah Ta'ala. Wajib tutup aurat. Waktu bila dia tutup aurat? Waktu solat. Alhamdulillah, waktu solat tutup aurat. Waktu tak solat, Allah tak ada pula. Itu satu, satu, dia tutup tak tutup aurat. Kemudian dia keluar tak tutup aurat, orang lain tengok. Tengok tak orang lain? Mestilah tengok. Orang perempuan tak tak tutup aurat. Orang lelaki suka melihat sebab kata Dato' Ismail Kamu dulu Lawak ni Tak tengok membazir pula Ustaz Tu Orang lelaki memang suka melihat Perangai orang lelaki ni Memburu Suka yang diburu Yang perempuan pula Suka diburu ha, Tu fitrah orang perempuan Fitrah orang lelaki Suka memburu Suka melihat Semuanya dikejar ni ha, Tu Bila orang lihat Kan jadi haram Nampak Sekali tak apalah ya, sekali ha, terus, bila sekali tak kelip-kelip mata haram juga tu, berdosa juga ha, tu payah kita dah nak bulan, bulan, bulan Ramadan ni mohon para kaum muslimat, muslimah jaga aurat kita Ramadan ni ni dah bulan Ramadan dah nak, nak, nak Ramadan. maksudnya ingat-ingatlah kadang-kadang Ramadan kita tu kata Nabi lapar dan dahaga ya dapat apa aurat tak tutup lagi apa? Bila bab Ramadan ni disuruh kita wajibkan kita berpuasa hujung dia la'anlakum tatakut nak jadi orang yang bertakwa. Takwa macam mana? Kata kita ambil potongan uh, Samerah daripada Tok Ustaz Abdul Somad Indonesia. Takwa tu ta, tawaduk, qaf, wara, Wau Tak ta qaf. Ta tawaduk, qaf Wau, wow, wara ya yakin tah tawadu takut dengan Allah Taala malu dengan Allah Taala ya eh, malu ya yeah, bab malu ni tuan-tuan saya tadi baru dengar Ustaz Syari cerita pasal malunya Nabi Ayub Nabi Ayub kena penyakit malu sangat nak minta sampai disuruh isterinya minta kepada Allah Taala sembuhkan apa kata Nabi Ayub berapa lama kita senang Berapa puluh tahun kita senang Allah bagi kita sakit sekejap ni Allah bagi bala macam ni sikit Malu Dia dia malu nak minta Walhal dia layak minta ha, Belajar pada kita. dia ni Ayub, Nabi Ayub ni Kita kena belajar Berapa lama kita senang lenang sebelum COVID Berapa puluh, puluh tahun sejak merdeka Senang lenang kita Daripada susah jadi senang Daripada, daripada daripada lekeh jadi modern trending sampai pakai handphone touch screen semua cukup sekali Allah bagi COVID, maksudnya Allah nak ingatkan kita sayangkan kita malu ke kita malu kita dengan Allah Taala pasal apa pasal lama sangat kita ada nikmat yang hebat Allah bagi tak berhenti kita makan ni tengah covid tengah PKP pun tak cukup tak berhenti dengan makan Padahal boleh tak kita berpuasa waktu covid yang tak boleh pergi kerja, yang tak boleh boleh buat kerja di rumah. Sebenarnya boleh. Kita boleh training puasa tuan-tuan. Boleh training puasa. Janganlah tak puasa langsung. Janganlah tunggu Ramadan baru nak puasa. Eh, Ramadan tu memang betul puasa wajib. Tapi janganlah bagi terkejut tubuh badan kita ya, yang telah setahun tak puasa tiba-tiba masuk Ramadan puasa. Terkejut sebenarnya. So, kena ada stamina. Rejab ni kita latih. Isnin, Kamis, Isnin, Kamis ke. Isnin sampai Kamis ke. Ada yang nak buat tiga bulan straight. Tak ada masalah. Jangan dikutuk, jangan dibida'ah. Ha, tak ada masalah. Ya? Tak dilarang pun oleh Rasulullah. Ya? Tak dilarang. Cuma kita ni berapa khilaf-khilaf. Kadang-kadang bidat tuduh-tuduh sini. Tak payah. Ya? Allah Tu Maha Adil kita training sebelum sebelum Ramadan kita training adakan stamina stamina untuk jangan buat basikal aja jangan naik motosikal jangan jogging nak malam Ramadan ni biar kita ada stamina fit untuk Ramadan pasal apa kemungkinan Ramadan ni kemungkinan Ramadan yang terakhir bimbang jangan kita sombong pula panjang lagu mu tak belum tahu hari ni saja dah 25 orang mati Jangan pandang orang COVID ia mati, tuan-tuan. Yang tak COVID pun boleh mati. Kena denggi, mati juga. Pasal tuan-tuan dengan saya calon-calon jenazah sebenarnya. Bakal-bakal jenazah. Tak percaya besok subuh kalau di masjid yang boleh sembahin jemaah, imam akan baca surah sejadah. Ada satu ayat dalam surah sejadah tu menyatakan kita ni calon-calon jenazah yang sedang diekori oleh pihak malakul maut tak silap saya kul ya tawaffakum malakul mautil ladzi wukilam wukilam aduh tak apa ingat soal ayat tapi itulah ayat yang mengingatkan kita kita calon bakal-bakal jenazah tunggu masa je kena renung kita. Tuan tahu kena kena ingatkan kita. Ya, ta tawaduk takut malu dengan Allah Taala. Qaf qanaah. Bila puasa ni kita ada bab qanaah. Cukup, cukup apa lauk yang ada cukup. Jangan melampau batas. Ya, sebab tu kita puasa ni bila puasa Rejab, puasa Ka, puasa Syaban ni kita training biar kita biasa makan sikit, biar kita puasa biasa training ada stamina. Malam nak berjemaah Malah nak kiam mulai kita ada stamina. Jangan miss, kata Datuk Ismail Kamus. Jangan miss witir tiga rekaat berjemaah selepas terawih. Rugi tak buat setahun sekali. Terawih berjemaah pun setahun sekali. Betul, kalau ada tempat yang kena buat rumah pun, dalam rumah pun boleh berjemaah. Jangan dibincangkan pasal selawat, tak ada selawat. Tahun lepas pernah berlaku, ada... Ya... Segulungan yang tak semayan terawih... Sebulan... Sebulan tak buat... Pasal apa? Tak boleh semayan terawih di masjid... Ingatkan wajib di masjid terawih tu... Ya... Jaga... Tuan-tuan... Jangan lepas peluang... Rugi... Serugi ni... Umur kita makin lama makin... Makin... Habis... Peruntukan untuk meneruskan hidup... Makin lama makin... Sedikit... Ha, kena tu... Ya kena gendong betul. Ta tawaddu qana'ah ya. Ada bab syukur Wow, wara. Wara jaga bab yang haram. Ha. sampai kita bila kita puasa nak kumur wuduk waktu Nabi wuduk nak kumur tu bimbang tertelan air wuduk. Walhal, walhal kita kalau telan pun tak ada siapa tahu tapi dengan waraknya kita tu bimbang tertelan takut dengan Allah Taala. Ha, tu hebatnya puasa. Sebab tu puasa tidak tahu pahala ni bagaimana. Pahala semayang, kita ada orang gedah kira. Semayang berjemaah, orang bujang, satu kali, satu kali dua ha, puluh tujuh. Aduh. Ha, saya tak saya lupa tuan guru dia tu semayang kamu lawak dia. Apa jawab dia? Ha, orang bujang semayang, kalau berjemaah, eh, semayang, semayang seorang, satu kali satu je. Berjemaah, satu kali dua puluh tujuh. Tu orang bujang. Orang berkahwin, satu kali dua puluh tujuh, kali tujuh puluh. Ah, ha, tu berjemaah di masjid ha, bayangkan tu baru kahwin satu dia kata ha, kalau dua tiga empat berapa kali ganda tu tuan ha, tu jangan pandang berapa bini orang tu berapa isteri orang pandangnya gandaan pahala ha, tu contoh eh, ya, petang-petang wara, ya. warak eh, waw ya yakin yakin maknanya yakin balasan Allah Ta'ala ha. jangan dianggap bab-bab sunat ni tak ada memang tak berdosa tapi pahala tu hebat ba'diyah qabliyah fajar pagi-pagi subuh berjemaah semuanya kita yakin balasan Allah Subhanahu tu <coughs> itulah sebabnya satu daripada sebabnya ya takwa wa ya ta eh? takwa -ta Okey, yang seterusnya perenggan yang seterusnya itulah sebab satu sebabnya mengapa Allah menurunkan azab di muka dunia ini selain untuk membalas perbuatan orang yang dikehendaki, ya? Eh? orang yang tertentu yang menjadi perhatian dan pelajaran bagi orang yang takutkan azab akhirat. Mudah-mudahan apabila dia melihat keadaan begini, maka dia berasa gerun kepada akhirat. Selepas itu, mulalah dia pandai-pandai menjaga dirinya sendiri dan membentuk jiwanya mengikut apa yang Allah kehendaki. Bila dapat bab pelajaran tersebut, dia tahu macam mana nak bentukkan dirinya, tubuh dia, fikirannya bila nak menghadap Allah Ta'ala. Mengikut apa yang disyariatkan Allah Ta'ala. Para alim ulama mengajar kita bahawa dalam usaha mengingati bala Allah di akhirat kita juga pula mengingati segala nikmat Allah di akhirat apa sahaja benda yang sedap di dunia kita kena mengaitkannya dengan akhirat di waktu pagi ketika minum teh kita dapat merasakan kesedapan teh kata Tok Guru cukup dengan rasa lemaknya manisnya dengan kelatnya cukup lengkap kalau beginilah kesedapan di muka dunia bagaimanakah keagaknya kesedapan yang kamu cadang untuk kami semua di akhirat kelak apa saja makanan minuman mainan anak isteri dan harta benda jangan berhenti jangan berhenti setakat keseronokan di dunia ini saja kena fikirkannya juga sampai di akhirat sebab tu kena didik keluarga kita kita makan sedap kita bagi tahu ini sikit aja yang sedap lagi di akhirat Ha, keluarga anak isteri kita ingatkan keluarga kita bab akhirat ha, bau dia tak memandang sangat dengan bab dunia kadang-kadang bila -kadang terlampau sangat dengan bab dunia ni dia akan leka lara lupa bab akhirat bab tu ilmu agama ni penting ya tu yang rugi ya antara tanda-tanda kita besok dikubur esok kita meninggalkan waris waris yang akan menjahannamkan kita. Sebab apa? Waris tu merosakkan kita, bukan dirosakkan kita. Apa yang kita tinggalkan tu dibawa kepada yang kerosakan. Begitu juga dengan jenis laknat. Saat kita mengadu, Allah pedihnya hatinya. Tuhan sakitnya kepala, kelabunya mata, sakitnya pinggang. Macam manalah agaknya di akhirat kalau kelak kalau di dunia ini pun sudah begini sakitnya. Kalau kita memikirkan benda-benda begitu, insyaAllah akan timbul rasa takut dan rasa gerun kepada azab Tuhan di akhirat kelak. Hasil daripada kita melihat azab Tuhan di muka dunia. Ha, dapat sakit dunia, kita ingat akhirat besok macam mana pula sakitnya kita. Ha, tu. <tuh> Apakah bendanya hari akhirat itu? Tuhan kata, aku hendak memberitahu gambaran sepenuhnya nescaya kamu tidak akan mengerti juga kerana gambaran akhirat ini walau macam mana sekalipun diberi gambarannya manusia tidak boleh mengerti sepenuhnya cuma ada benda yang aku boleh sebut secara mudah zalika yaumun majmuun lahun nas iaitu di hari akhirat aku akan perhimpun segala orang yang dilahirkan dari zaman tok Adam sampai hari kiamat. Allah kumpulkan besok di akhirat. Ha tu. Yang kita tak boleh bayangkan macam mana. Yang kita tengok di Mekah bila waktu musim haji berhimpun manusia berjuta di situ. Itu baru umat Islam saja. Yang kita tak boleh bayangkan ni besok satu dunia Allah kumpulkan. Macam mana keadaannya. Ha, tu. Dikumpulkan di Padang. Masyar. Lepas tu bila ke Mekah tu. Orang berkumpul di Padang. Arafah. Konsepnya sama je. Berkumpul di Padang Arafah tu. Ibarat kita besok berkumpul di Padang. Masyar. Sembilan Zul Hijah. Lepas tu waktu Sembilan Zul Hijjah tu. Kita kena angkat tangan. Senantiasa mohon kepada Allah Ta'ala. Minta redha Allah Ta'ala. Bukan duduk dalam kemah. Pasang kipas ada aircon cukup air zam-zam sejuk bukan macam tu patutnya duduk di luar menghadap langit tadah tangan menghadap langit kiblat tangan tu kiblat tangan tu menghadap tang langit untuk minta Allah taala untuk redha je ha ni ya ha, ni besok di hadapan Allah taala di padang Arafah ya sama macam konsepnya di padang masyar Ah, tu betul-betul kata ulama bila pergi Mekah, pergi haji ni sebenarnya pergi mati sebenarnya, separuh akhir eh, pergi Mekah dihantar ramai-ramai, pergi kubur dihantar ramai-ramai eh, pergi Mekah di soal, di soal immigration passport masuk kubur di soal dan akhir pergi Mekah berkain putih kain ihram putih masuk kubur pun pakai kain putih pergi Mekah naik kapal terbang pergi kubur naik keranda sama tak kapal terbang keranda sama lah kalau kapal terbang tu jatuh jadi keranda kita sebenarnya pergi Mekah berkumpul di Padang masyar Padang Arafah pergi kubur besok bangkit pada kubur dikumpulkan kita di Padang Masyar. Arafah ha, tu contoh yang dikaitkan oleh alim, alim ulama' Cuba kamu bayangkan bagaimana keadaan kamu bila pergi ke setempat tempat yang kamu tidak biasa dengan jumlah orang yang begitu ramai. Berpaling ke kanan kamu melihat orang, berpaling ke kiri kamu melihat orang, berpaling ke hadapan kamu melihat orang, berpaling ke belakang juga kamu melihat orang. Semuanya dipenuhi orang. Kita tidak kenal siapakah orang yang duduk di kanan dan di kiri kita. Allah tuan-tuan. Besok di akhirat. Di padang masyar Allah kumpulkan kita. Macam-macam perangai manusia. Ya? Orang Melayu duduk bersekali dengan orang Cina dan orang Cina duduk bersekali dengan orang Melayu. Orang Cina cuba bercakap bahasa Melayu tetapi tidak difahami oleh orang Melayu. Orang Melayu cuba cakap, cakap bahasa Cina tetapi tidak difahami oleh orang Cina. Dia hendak minta pertolongan kita tetapi dia tidak tahu menggunakan bahasa kita. Kita hendak minta pertolongan dia kita juga tidak tahu menggunakan bahasanya. Orangnya begitu ramai ditambah pula pelbagai kehendak yang datang, rasa hendak kencing, hendak berak, hendak makan, hendak minum dan bermacam-macam lagi kehendak. Allah, tuan, tuan, hebatnya keadaan. Kita di sini keadaan terkepung ke kad RNR pun tak terdaya, jem pun tak terdaya. Bayangkan besok tak ada aircon tuan-tuan, tak ada dalam kereta, semuanya telanjang bulat, tak ada pakaian. Di padang yang panas dengan ramainya manusia besok. Tak kat tukun, dah hampir maghrib. Mudah-mudahan kita sambung. Kalau dapat lain petang lepas maghrib ni kita sambung. Tak dapat lain kita sambung esok. Insya-Allah yang terbaik daripada Allah Ta'ala kita akan jumpa ayat ni juga ya besok sambung tafsir ayat 103 masih tak habis lagi mudah-mudahan pengisian petang ni dapat kita bawa mengandalkan Allah Ta'ala ribuan terima kasih pada surau adiniah kampung Malaysia tambahan bagi ruang berdoa lah kita petang-petang rejab ni dan seterusnya mudah-mudahan bulan depan kita dapat ataupun dua minggu depan kita dapat kuliah online mohon kepada Allah Ta'ala habis PKP ni kita dapat berjemaah di masjid surau sama-sama kita berdoa insyaallah tutup majlis dengan surah al-fatihah a'udzubillahi bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin iya kana berdoa iya kana istighfar surah tulus surah lazina an'amta alaihi wa A'udzu billahi minasy rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwir a'marana wasahi ajsadana wa nawwir qulubana wasabbir imanana wa ahsin a'malana wasi arzaqana wa ilal khairi qaribna wa anishari bin dawaq di hawadina fid din wa, wa dunya wal akhirah. Ya Allah panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami. Tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan

بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الأسماء بسم الله الذي لا يضر ما أسمي أزا بسم الله الكافي <applause> بسم الله المعافي بسم الله الذي لا يضر ما أسمي شاء في الأرض ولا في السماء والسمي عليم بسم الله على نفسي وديني بسم الله على أهلي ومالي بسم الله على كل شيء أعطاني ربي الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله ربي لا أشرك به شيئا نزجارك وجلات تنارك وتقدس الأسماءك ولا إلى غير الله ما إنا أعوذ بك من شر كل جبار وأعوذ بك من شر كل شيطان مار ومن شر ومن شر كل دابة أنت آخذ من سياتها إن ربي على صراط مستقيم أعوذ بالله من النار من شر الكفار من غضب الجبار والعزة لله ولرسول من اللهم اغنينا بحلال عن حرام وبفضل من سواك بسمك الله ما دائم يا حي يا فرد يا وطر يا أحد يا صمد اللهم صل على محمد وعلى محمد Subhanallah aladzim Subhanallah syadidil arkan. Subhanallah yazhabu bil laini wa yati bil nahar. Subhanallah la yusyuhilu shan wa anshan. Subhanallah hannan manan. Subhanallah musabbahi fi kuli makan. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka innaka antal wahhab Allahumma tarbi la ilaha illa anta wa la hadika wa hadika mastata a'udzu bika min sharri ma sana'tu wa bika min ni'matika alayya wa bi zambi faghfir fa inna uzunuba ila anta tawassalna bi zil wajbar wa tasamna bi malakul khalazi la yamut isrifan al bala wal waba innaka ala kulli shay'in qadir a'udzu bi kalimati la min sharri ma khala A'udzu bi kalimatillahi tamma min syarri ma khalaq. A'udzu bi kalimatillahi tamma min syarri ma khalaq. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi Insyaallah saya ucapkan selamat berbuka puasa kepada yang berpuasa insyaallah. Insyaallah jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.